Assalamualaikum. Selamat pagi. Sekarang pukul 7.21. Pagi ni kita casting haruan menggunakan EXP. Ni baru beli ni. Siapa tak tahu action dia macam mana. First time guna. Nampak bontot dia ada toncit sikit. Okey, jom. Kita try tengok. First class. Bismillahirrahmanirrahim. Lepas. Oh. Lepas lagi. Ya Allah, sayang ni. Kasar tu. Makan balas. Aduh, sangkutlah pula. Mantap. Besar ni. Mohon, ayuh sangkut teratai. Ok.
Okay, si ultra light main kat tempat ini. Allah, ya Allah, ya Tuhanku. Kemana? Memang besar, memang besar, memang besar. Memang besar. Kasar. Saiz idaman. Allah Akbar. Aduh. Besar. Kilo kot. Ya. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Besar. Saiz ni. Alhamdulillah tak tumpah. Saiz idaman. Tuan rumah sampai keluar. Idaman rasa sekilo, sekilo hampir sekilo. Memang besar, kasar, kasar ada telur ni. Saya tak tapau ikan, saya lepas. Okay. Alhamdulillah.